Pertamanya, saya mengucapkan terima kasih kepada seluruh pengundi Dun N16 Karambunai. Sama ada yang mengundi saya ataupun yang tidak mengundi saya, saya menganggap semua adalah sebagai rakyat saya sekarang ini. Insyaallah kita akan cuba yang terbaik untuk Karambunai ini. Timbalan Datuk Speaker, Datuk Timbalan Speaker saya akan mulakan dengan beberapa siri perbahasan di awal ini saya mulakan dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an A'udzu billahi minasyaitonir rajim innallaha ya'murukum an tu'addul amana ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adli. maksudnya sesungguhnya Allah menyuruh kamu menyampaikan amanah kepada yang berhak menerimanya dan apabila kamu menghukum antara manusia Hendaklah kamu menghukum dengan adil Datuk Speaker, apabila kita membicarakan soal belanjawan, kita bukan hanya membicarakan soal angka. Kita sebenarnya sedang membuka lembaran amanah. Lembaran yang akan menjadi saksi kepada tindak tanduk kita semua, terutamanya sebagai yang berhormat, yang dipilih oleh rakyat. Setiap angka menjadi tanggungjawab kita. Setiap sen akan menjadi hujah dan setiap keputusan akan dipersoalkan. Bukan hanya di dewan ini tetapi sampai ketika mana kita berhadapan dengan Tuhan Rabbul Jalil. Saya mengingatkan diri saya terlebih dahulu dalam dewan yang mulia ini. Kuasa ini sebenarnya bukan milik kita. Ia hanyalah pinjaman dan setiap pinjaman pasti akan ditagih dan akan dituntut. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, setiap kamu adalah pemimpin dan setiap kamu akan ditanya tentang kepimpinan yang kamu pimpin. Saya petik kata-kata Sayyidina Umar radhiyallahu anhu yang saya kira petikan ini sangat menggetarkan dunia dengan kata-katanya jika seekor kambing mati di tepi sungai kerana kelalaian aku katanya maka aku takut Allah akan menyoalnya ke atas diriku. Inilah sifat kepimpinan. Takut kepada Tuhan, bukan takut kepada kehilangan jawatan. Datuk Speaker, rasuah bukan sekadar dosa pentadbiran. Ia adalah kegelapan yang menelan masa depan. Salah guna kuasa bukan sekadar kelemahan. Ia adalah pengkhianatan kepada rakyat yang memberi kepercayaan. Apabila amanah bocor, negeri menjadi rapuh. Apabila integriti rintuh, rakyatlah yang akan menjadi maksa. Tentu speaker, kita tidak mahu sabah yang indah di bibir tetapi sakit di akar. Kita tidak mahu negeri yang kaya di atas kertas tetapi miskin di tangan rakyat. Kita mahukan Sabah dan pemimpinnya lebih takut kepada Tuhan daripada takut kepada manusia yang lebih menjaga amanah daripada menjaga kepentingan diri. Kerana kuasa tanpa iman melahirkan kezaliman. Tetapi kuasa bersama iman melahirkan keadilan. Tato Speaker, tata kola kewangan negeri mesti tegak seperti tiang yang lurus tanpa bengkok tanpa ruang untuk keculasan. Perolehan perlu telus, projek mesti sampai kepada rakyat, janji mesti menjadi tindakan. Belanjawan yang baik bukan sekadar tebal dengan angka jutaan atau bilion. Belanjawan yang baik adalah belanjawan yang menenangkan hati rakyat, yang membuat ibu tunggal menghela nafas lega, yang menyokong warga emas menyambut hari tua dengan maruah, yang memberi anak muda peluang bukan sekadar harapan yang membaiki jalan baiki jambatan sekolah dan kampung melalui pelaksanaan yang jitu yang membuka ruang ekonomi kepada orang kecil bukan hanya kepada orang besar pendek kata belanjawan mestilah berpijak di tanah rakyat bukan terapung di langit angan-angan kata -angan. speaker dalam tradisi Islam Para ulama selalu mengingatkan bahawa pemimpin yang baik bukan hanya dilihat dari kebijaksanaan mentadbir Tetapi dari benarnya hati menjaga amanah Tuhan Seperti kata Imamul Jauzi Pemimpin akan diadili sebanyak dua kali Sekali diadili oleh manusia Dan sekali lagi akan diadili oleh Tuhan Dan hukuman Tuhan lebih berat Tetapi hukuman Tuhan tetap lebih adil Begitu juga kata-kata saya petik daripada Imam Al-Mawardi. Tokoh besar pentadbiran Islam. Beliau mengingatkan tugas pemimpin ialah memastikan hak rakyat tidak hilang. Dan hak negara tidak dicuaikan. Ini membawa kita kepada hakikat bahawa kepemimpinan bukan tentang apa yang kita dapat. Tetapi kepimpinan tentang soal apa yang kita berjaya serahkan. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memberitahu kepada Abu Zar, seorang yang sangat baginda sayangi. Kata baginda, wahai Abu Zar, sesungguhnya engkau seorang yang lemah, sedangkan jawatan adalah amanah, dan pada hari kiamat ia akan menjadi kehinaan dan boleh menjadi penyesalan. Datuk Speaker, semoga Tuhan memberkati. Allah Ta'ala memberkati sepanjang masa negeri Sabah ini dan belanjawan yang dilakukan yang dibentangkan akan mencapai misi yang besar Datu Speaker untuk Karambunai ada beberapa perkara yang ingin saya bangkitkan dalam perbahasan pada kali ini yang pertama pastilah isu yang sama saya yakin dengan kawasan-kawasan yang lain diantara isu rakyat yang isu masih juga berjalan seperti biasa yang menjadi tuntutan rakyat sepanjang masa adalah jalan rosak, berlubang tidak diselenggara dengan konsisten ini berlaku di pinggir Kota Kinabalu Karambunai merupakan sebuah kawasan yang duduk di bawah Dewan Bandaraya Kota Kinabalu yang kadangkala kita melihat bajet demi bajet dibentangkan keadaannya tidak jauh berubah saya menyambut baik peruntukan yang sangat besar diberikan kepada Kementerian Kerja Raya dan juga Utility namun yang dipertua Masalah jalan di Karambunai saya kira bukan soal kekurangan bajet tetapi beberapa kegagalan kaedah penyelenggaraan. Hari ini masih berlaku menampal jalan selepas ianya tular ataupun viral. Membiarkan jalan rosak berulang di lokasi yang lama. Tiada penilaian prestasi kontraktor yang jelas kepada rakyat. Saya mencadangkan kepada kerajaan. Kontrak penyelenggaraan jalan berasaskan prestasi. Penilaian berkala dan penalti terhadap kerosakan yang berulang. Penyelenggaraan pencegahan bukan hanya tampalan sementara. Jika kawasan seperti Karambunai yang duduk di kawasan bandar pun rosak, saya kira di luar bandar lebih jauh teruknya seperti mana tidak seperti mana Karambunai. Datuk Speaker, Isu air di Kerambunai juga masih juga menjadi di antara perkara yang dibualkan oleh masyarakat. Saya tahu dan saya mendapat maklumat NRW terlalu tinggi sampai menjangkau 40%. Saya yakin di antara perkara yang menyebabkan perkara ini berterusan sampai sekarang adalah kerana kewujudan kawasan-kawasan setinggan yang kadang-kala kita lihat tidak dikawal oleh kerajaan. Saya mencadangkan sudah beberapa kali supaya kerajaan kena ada satu polisi yang tegas yang disebut sebagai zero squatters policy. Polisi stingan sifar. Selagi mana polisi ini tidak ada, maka stingan akan terus tumbuh seperti mana cendawan selepas hujan. Polisi ini bukan merobohkan rumah stingan. Tetapi polisi ini adalah menguruskan Stingan supaya keadaannya lebih baik Di kawasan yang berhak untuk mendapat tanah di gezet dan diwartakan tanahnya Supaya rakyat yang hidup di atas tanah-tanah Stingan Lebih selesa dan boleh mendapat kemudahan-kemudahan Yang tertentu, yang sesuai dengan kehendak dan juga keperluan mereka Datuk Speaker Saya ingin bertanya kepada Kementerian Perikanan khususnya Karena Bunai di antara sebagian masyarakatnya terlibat dengan aktiviti nelayan. Saya mencadangkan kepada kerajaan untuk diletakkan tukun-tukun tiruan. Sebab sebahagian daripada kawasan tempat nelayan mencari rezeki sudah sebagainya ditelan oleh pembangunan. Saya pasti sumber mereka agak terhad sekarang ini. Maka tukun-tukun tiruan boleh membantu untuk supaya lebih banyak sumber-sumber perikanan. Yang terakhir, Datuk Spika, saya mencadangkan kepada kerajaan juga, saya lihat beberapa negara maju sudah mula mengadakan sistem dipanggil sebagai rainwater harvesting, penuaian air hujan di kawasan-kawasan perumahan. Saya mencadangkan pada kerajaan kawasan-kawasan baru untuk kita mengurangkan masalah penggunaan air komersial yang kita gunakan di kalangan orang awam. Saya mencadangkan supaya kerajaan mewajibkan kawasan-kawasan perumahan baru mengadakan sistem rainwater, rainwater harvesting ini penuaian air hujan sekurang-kurangnya air hujan boleh digunakan untuk tujuan-tujuan domestik tandas cuci kereta siram bunga dan sebagainya supaya tidak mengganggu keperluan air untuk kegunaan manusia yang lain. Terima kasih Datuk Speaker memberi peluang kepada saya di akhir ini saya juga ingin mengucapkan kepada penduduk Sabah yang beragama Kristen selamat menyambut Hari Natal dan selamat menyambut tahun baru. Mudah-mudahan tahun baru ini membawa lebih kebaikan kepada negeri dan juga negara kita. Mudah-mudahan kita sentiasa dalam rahmat dan keberkatan Tuhan insyaallah. Saya menyokong belanjawan yang dibentangkan. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.